ICJ arah Israel elak pembunuhan beramai-ramai penduduk Palestin. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ mengarahkan Israel mengelak daripada melakukan pembunuhan beramai-ramai penduduk Palestin. Dalam keputusan perhakiman, Mahkamah Dunia itu turut mengarahkan Israel mengambil segala langkah untuk memperbaiki situasi kemanusiaan di Gaza. ICJ bagaimanapun tidak mengarahkan genjatan senjata dikuatkuasakan di Gaza seperti diminta Afrika Selatan walaupun tidak memutuskan merit dakwaan pembunuhan beramai-ramai, ICJ tidak mengetepikan tuduhan genosid itu. Sebaliknya, mahkamah tersebut memutuskan penduduk Palestin masih dilindungi di bawah Konvensyen Genosid 1948. Awal bulan ini, Afrika Selatan mengemukakan kes berkenaan ke Mahkamah Tertinggi Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB itu. Pretoria meminta beberapa langkah kecemasan termasuk Israel menangguhkan operasi ketenteraan di Gaza dan membenarkan bantuan kemanusiaan mencukupi memasuki wilayah Palestin itu. Menteri Luar Afrika Selatan Naledi Pandor berkata negara itu telah membawa penderitaan penduduk Palestin ke depan. Dalam rakaman video yang dikeluarkan kerajaan, beliau menegaskan Afrika Selatan telah mencapai salah satu matlamatnya dalam menyedarkan masyarakat antarabangsa mengenai penderitaan penduduk Palestin. Ia merupakan satu cabaran kepada ICJ untuk menegakkan misinya. Well, uh, of course South Africa uh, is uh, hopeful. Uh, we've always uh, approached this case in a positive spirit. But our core purpose was really that it is vital to highlight the plight of the innocent in Palestine and to also uh, alert the international community to the great harm that uh, is being done uh, to the people of Palestine, to public institutions, and to the general order uh, in that area, and also draw attention. Uh, to the lack of justice and freedom over many many decades much of which has been ignored uh, by the world terdahulu hamas memberi jaminan akan mematuhi perintah genjatan senjata di gaza sekiranya icj mengarahkan untuk berbuat demikian syaratnya israel perlu turut mengambil tindakan yang sama dalam satu kenyataan Hamas juga akan membebaskan tawanan Israel sebagai pertukaran untuk tahanan Palestin di penjara Israel. Kumpulan itu turut menyeru agar sekatan berterusan Israel di Gaza dihentikan dan membenarkan akses bantuan kemanusiaan serta bahan pembinaan ke wilayah itu. ICJ dijangka mengumumkan keputusan penting hari ini dalam kes di bawah Afrika Selatan terhadap Israel yang didakwa melakukan pembunuhan beramai-ramai di Gaza. Israel juga didakwa melanggar konvensyen genosid PBB yang ditandatangani pada 1948. Sehubungan itu, Pretoria mahu ICJ mengeluarkan keputusan sebagai langkah sementara untuk melindungi rakyat Palestin di Gaza. Di sebalik usaha dunia itu Zionis terus angkuh membedil Gaza 183 penduduk maut dalam tempoh 24 jam lalu menjadikan angka korban kini meningkat kepada sekurang-kurangnya 2683 orang 64487 penduduk lagi cedera Kementerian Kesihatan Gaza dalam satu kenyataan menyebut ramai lagi penduduk masih terperangkap di bawah runtuhan bangunan yang sukar ditembusi pasukan penyelamat. Jurucakap kementerian itu, Ashraf Al-Qudra berkata Israel turut melancarkan serangan terhadap penduduk yang sedang menunggu bantuan kemanusiaan diagihkan di pinggir Gaza City. 20 orang disahkan terkorban dan 150 orang lagi cedera.

الدبابات طلعت فجأة مش طخ حتى مش اطلاق صار يخرطوا في الناس قزايف تقطيع أشلاء أشلاء رايحين نجيب طحين بلسلنا في المقاطيع ضربوا علينا أربع قزايف استشهد شباب وصاب شباب وأنا صابت في جري وفي إيدي Kos kerosakan akibat gempa bumi kuat yang mengorbankan sekurang-kurangnya 236 nyawa di tengah Jepun awal tahun ini boleh mencecah 17.6 bilion dolar dan menurut anggaran kerajaan kerosakan di Ishikawa dan dua wilayah mungkin menelan kos antara 7.4 bilion dolar hingga 17.6 bilion dolar. Angka tersebut dikira menggunakan data daripada gempa bumi kuat itu dan dilaporkan kepada mesyuarat ekonomi kerajaan semalam. Anggaran itu bagaimanapun lebih rendah daripada kerosakan 16.9 trilion yen akibat gempa bumi dan tsunami di Timur Laut Jepun pada 2019. Gempa berukuran 7.5 pada skala Richter dan gegaran susulan memusnahkan sebahagian wilayah Ishikawa di pantai Laut Jepun, merobohkan bangunan, memusnahkan jalan raya dan mencetuskan kebakaran besar. Pihak berkuasa pada Khamis mendedahkan rancangan pembinaan semula Ishikawa selepas salji lebat dan jalan raya yang rosak teruk merumitkan usaha menghulurkan bantuan selepas bencana ini termasuk penambahbaikan tempat pelindungan untuk mangsa yang dipindahkan berserta subsidi untuk membina semula kilang dan pelabuhan serta menarik pelancong ke kawasan itu. Dalam pada itu, kira-kira seribu -kira kamera keselamatan dipasang bagi mencegah kejadian pecah rumah dan jenayah lain di kawasan yang dilanda gempa. Menurut Agensi Polis Negara NPA, daripada jumlah itu, kira-kira 600 unit disumbangkan oleh pasukan polis dan pihak berkuasa wilayah Ishikawa. Baki 400 kamera dirancang diperoleh menggunakan dana simpanan dalam bajet fiskal NPA bagi tahun 2023 berjumlah 13.5 juta yen. Setakat petang Rabu lalu, 32 kes jenayah direkodkan di Ishikawa. Ini termasuk kejadian pecah rumah dan kecurian di pusat pemindahan. Polis turut menambah bilangan kamera keselamatan di Bandar Wajima dan Suzu yang terjejas teruk dalam beberapa kejadian gempa bumi awal tahun ini. Naib Presiden China Sumedong mengadakan pertemuan dengan rakan sejawatannya dari Korea Utara di Pyongyang hari ini. Pertemuan diadakan di sebalik negara senjata nuklear itu memperhebatkan ujian dan ancaman terhadap Seoul beberapa bulan kebelakangan ini. Beijing yang merupakan sekutu Pyongyang merupakan dagang terbesar Korea Utara. Pemimpin Kim Jong-un berusaha meningkatkan hubungan dengan China. Pada masa sama, memperhebatkan tindakan agresifnya terhadap Korea Selatan. Agensi berita KCNA melaporkan Sun mengadakan pertemuan dengan Naib Menteri Luar Korea Utara Pak Yong-ho dan delegasi di Istana Kebudayaan di Pyongyang. Lawatan Sun itu diadakan ketika Ketua Diplomat China Wang Yi mengadakan pertemuan dengan Penasihat Keselamatan Negara Amerika Syarikat Jack Sullivan di Bangkok hari ini. Ia susulan janji Presiden Amerika Joe Biden dan rakan sejawatannya dari China Xi Jinping untuk mengekalkan pertukaran strategik dan mengendalikan hubungan kedua-dua negara dengan lebih bertanggungjawab. Sebelum ini Washington menggesa Beijing menggunakan pengaruhnya untuk menghentikan ujian nuklear Pyongyang. Kesatuan petani terkemuka Perancis mengumumkan rancangan untuk menyekat jalan-jalan utama di sekitar Paris, tindakan bertujuan meningkatkan tekanan kepada kerajaan untuk bertindak balas terhadap tuntutan mereka berhubung gaji, cukai dan peraturan. Susulan itu, Menteri Ekonomi Perancis Bruno Le Maire dan Menteri Pertanian Mark mempengusikan jatang kuasa pemantau perdagangan antara pasaraya dengan pembekal. Ia dalam usaha melindungi pendapatan pengeluar daripada impak tunjuk perasaan petani di seluruh Perancis. Menurut kesatuan petani Fantasy, lima plaza tol utama di laluan utama ke Paris akan disekat bermula pukul 2 petang waktu tempatan. Lebuh raya A1 menghala ke utara dari Paris telah disekat pada pagi Jumaat oleh traktor dan jentera pertanian lain mengakibatkan kesesakan yang luar biasa. Di selatan, kira-kira 400 km lebuh raya ditutup antara Lyon ke sempadan Sepanyol. sele Asia 2023 Malaysia menotahkan kempen kumpulan E dengan aksi memukau apabila berjaya mengikat juara dua kali Korea Selatan 3-3 pada pertemuan di Stadium Al Janoub. Jurulatih kebangsaan Kim Pan Gon mengakui bangga dengan prestasi anak buahnya yang berjuang bersungguh-sungguh sehingga ke wisel penamat sekaligus membawa pulang satu-satunya mata pada kejohanan ini. Beliau turut berterima kasih kepada Kerajaan Malaysia, Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, kelab dan penyokong tempatan atas sokongan berterusan. Kelincahan pemain bertubuh kecil Faizal Halim menjadi pencetus kebangkitan skuad negara apabila meledak jaringan cantik pada minit ke-51 selepas Malaysia ketinggalan 0-1 sebelum itu anak buah Pan Gon sekali lagi menceriakan penyokong apabila Arif Aiman menyempurnakan sepakan penalti minit ke-62. Korea Selatan bagaimanapun kembali memperkemas permainan dan berjaya memperoleh dua gol menusi Lee Kang In dan sepakan penalti Kapten Pasukan Sun Hyuming pada penghujung permainan. Ketika kemenangan dilihat seakan berpihak kepada skuad kendalian Jurgen Klinsmann, bekas penyerang KL City, Romel Morales memastikan Malaysia tidak pulang hampa dengan jaringan penyamaan pada minit-minit akhir permainan. Pengurus Liverpool, Jurgen Klopp bakal tinggalkan The Reds pada penghujung musim ini. Pengumuman mengejutkan itu dibuat dalam temubual yang dibuat hari ini. Jelas klub beliau kini semakin kehilangan tenaga dan tidak mampu lagi meneruskan tugas sebagai pengurus klub itu. Tambahnya biarpun ramai yang terkejut dengan keputusan itu, namun ia adalah sesuatu yang perlu beliau lakukan. Pengendali dari Jerman itu mengambil alih tugas di Anfield pada Oktober 2015. Antara pencapaiannya bersama The adalah menjuari Liga Perdana Inggeris dan Liga Juara-Juara. berita dunia bahaya di sini dari sungai kesegaran Palestin pasti merdeka dengan itu. Salam Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.